Assalamualaikum. Hai semua. Anda Halo. bersama dengan saya, Sisi Iman dan saya, Wani Kerry. Dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Ha, apa khabar ha. semua adik-adik kita di rumah? Ha. Ya, Wani. Sihat. Semangat. Ha. Kami pun semangat hari ini. Sebab hari ini, sebab apa kita nak belajar subjek apa, Kak? Ah, subjek yang ini macam subjek favorite Wani ni. Kenapa pula saya? Yalah kau tengok rupa tu <laughs> macam selalu membaca Sejarawan. ya. Sejarawan. <laughs> Pun bolehlah ini sebenarnya bukan favorite subjek mm -hmm. sebab saya rasa ini killer subjek untuk pelajar-pelajar juga. Mm -hmm. Tapi mungkin hari ini lepas pembelajaran hari ini dengan cikgu kita pelajar-pelajar akan mula meminati kertas ini. Mm -hmm. Dan Wani, hari ini kita girl power. Ha? Jadi, mm -hmm. mesti kita semangat untuk belajar. Ya? Yes. Jadi, kita nak persilakan Cikgu Yati. Ya, yeah, dipersilakan ah, cikgu. cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, ah, cikgu. cikgu, sihat? Alhamdulillah sihat. Ha, ah, Cikgu serba pink. Lah. Ha? Ah, sikit, ya. sikit lagi nak warna sama dengan Sisi. Ya. Yeah. <laughs> ha, itu menunjukkan chemistry. chemistry. Ah, Wani pun ada juga Wani. Ada, ada nampak. bolehlah. Kita kita gang juga, eh, ah, yeah. Cikgu. Girls power. Ha, um, okay, warna anak ni. Oh. <laughs> Cikgu dari SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Ya, saya. Murid-murid, hmm. panggil cikgu, cikgu Yati. cikgu Yati. Ya, saya Cikgu Yati. Okay. Cikgu Yati mengajar subjek sejarah. Ya. Keseluruhannya sejarah. Ya, saya. Okay. Dan hari ini, Cikgu Yati akan mengajar lebih mendalam tentang sejarah kertas dua. Okey, mm -hmm. silakan cikgu. Okey, terima kasih Wani dan Sisi. Okay. Ya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid semua. Okey, cikgu doakan hari ini anda semua berada dalam keadaan ceria dan sihat selalu untuk bersama dengan saya yang uh, bila belajar sejarah ni selalu terfikir susahlah banyak benda nak ingatlah jadi jadi hari ni cikgu cuba untuk menyenangkan anda semua okey okay. jadi kita, kita lihat okey smart road to success sejarah SPM 2020 mm -hmm. apa dia smart ah ha, saya tahu cikgu smart tu macam saya Iya. Ah macam kasih silahlah. Dia ah. memang smart. Ya. Yes. Ya, semua pelajar kita sebenarnya memang smart. Okey. Smart tu apa? Okey, kita lihat. Smart tu? cuba lihat apa smartnya? Hmm. Teknik S smart. Ha. Senang menguasai A rajin dan tahu. Maksudnya macam mana Cikgu? Adakah ini satu ayat ke macam mana? Okey, pada Cikgu kan untuk kita belajar sejarah ni kita kena semat. Senang saja untuk menguasai ia eh, uh -huh. jika anda rajin, rajin apa? Rajin baca buku. Rajin uh -huh. apa? Rajin ulang kaji. Rajin apa? Rajin fikir. Okey, dan yang penting sekali uh -huh. rational. Okey, uh -huh. rational subjek sejarah ni selalu pelajar fikir. Bosanlah, tak pentinglah, tak ada nilai ekonomilah. Uh -huh jadi sebenarnya kalau ikutkan subjek sejarah ni amat penting sebab daripada belajar sejarah lah mengajar anda semua untuk membuat keputusan yang bijak. Mm -hmm. ha, sebab itulah kalau kita memandu kenderaan kita kena untuk mengubah arah kenderaan kita kita kena lihat apa? Kita kena tengok arah yang bersesuaian. Okay kita kiri kena... atau ke kanan. Nah, ha, mm -hmm. jadi kita kena tengok apa yang ada sisi kiri dan kanan kita tu mm -hmm. untuk kita belok. Kita lihat cermin, ah, ah, cermin, okay. cermin tu lah ya, sejarah perkara yang lepas. Orang kata kita ah, kena belajar. Yeah, ya, jadi kita kena oh. rasional, kita kena belajar Eh. Ya? Sebab mm -hmm. itu memberi kita uh, pandangan yang jelas untuk kita membuat sebarang keputusan dalam kehidupan kita. Mm -hmm. Jadi kita kena tahu, eh? tahu banyak perkara. Itu sebab cikgu bagi ikon buku, okay? Mm -hmm. Dan kita kena uh, tekun. Ah ha, itu bagi my, my, mikroskop tu tekun tengok kaji okey untuk kita uh, kuasai fakta-fakta yang berada dalam subjek sejarah. Mm -hmm. Ah ha, itulah okay. senang menguasai Teknik dia smart. Ha, jadi smart cikgu nanti banyak smart dia tu. Okey. Okey okay. okay, kita teruskan. Okey, ah jadi ini bukan cikgu nak menakutkan anda semua tapi cikgu nak mengingatkan anda semua, okey, tentang tarikh peperiksaan yang akan anda semua uh, duduki pada Rabu 24 Februari iaitu kertas satu uh, pada paginya dan uh, kertas sejarah yang cikgu bimbing anda semua ni mm -hmm. jam 10 pagi. Ah, mm -hmm. jadi selalunya lazimnya anda tak baliklah. Anda akan berkumpul di sekolah selepas tamat kertas satu. Aa ah, jadi mm -hmm. ini cikgu nak ingatkan pelajar-pelajar bila dah selesai kertas satu tak perlu discuss lagi jawapan tu 40 soalan tu nak discuss yeah. tak perlu <laughs> jangan buat perkara tersebut mm -hmm. okey uh, stop okey uh, releng bertenang okey uh, kalau mahu anda ulang kaji baca buku boleh baca buku masa itu. tapi cikgu tak galakkan anda tanya kawan Macam, contoh yeah. wani nak tanya kat sisi eh mm -hmm. apa uh, tamadun apa yang tentang itulah ini nak tanya mm -hmm. nanti Wan pula tak tahu. Lepas tu tanya dengan kawan lain. Ah. Tanya lagi kawan lain. ah, panik pula Ya, yeah, jadi ah. panic attack satu sekolah. Rupanya oh, soalan tu tak keluar pun. ah, Betul. kan daripada seorang paniklah satu sekolah dah panik. Jadi mm. tak perlu berbincang, tak perlu bergurau, tak perlu ber... hanya untuk diri anda saja. Hmm. Lepas Baik. tamat kertas satu. Mm. Okey, jadi besoknya ni kita akan dengan kertas tiga. Ah, jadi ini petang ni. Waktu petang. Ha, jadi lazimnya waktu mengantuk ni ha, dengan tiga jam. Tapi tak apa, kita tiga akan ada cikgu Yati lain yang akan menerangkan pada anda semua. Okey. Oh, okay. Yeah. Jadi oh, right. kita lihat yang seterusnya. Jadi yang ini cikgu percaya anda semua dah tahu. Eh, dah tahu tentang struktur bagaimana kertas dua itu uh, yang akan anda hadapi. Eh. Mm -hmm. Jadi ada kertas bahagian A dan juga ada bahagian B. Okey dan anda semua dah tahu bah, uh, jumlah soalan dia berapa. Okey untuk di surut tu ada empat soalan. Yang mana anda wajib jawab empat soalan tersebut. Okey okay. dan Nah, ni cikgu nak ingatkan eh um, anda jangan okey uh, bila diperiksa nanti uh, anda akan dibekalkan dengan buku jawapan okey dan kertas soalan. Jadi untuk soalan surut tu sila jawab di kertas soalan pada ruangan yang disediakan. Jangan tulis soalan dalam buku jawapan. Sebab buku jawapan hanya untuk soalan di bahagian AC. Mm -hmm. Okey? kecuali jika di bahagian struktur tu jika anda ada terlalu panjang nak tulis, nak tambah, aa, sila notkan kepada pemeriksa ada lagi jawapan tambahan anda eh. Mm -hmm. Okey. Okay. Jadi soalan bagi bahagian struktur ada soalan 1 dan 2 daripada peringkat 4, mm -hmm. 3 dan 4 daripada peringkat 5. 5. Okey. Ha, jadi makanya lazimnya 10. Ha, jadi ini bukan benda yang tetap, eh. ini berdasarkan analisis cikgu lah. Mm -hmm. Terhadap soalan-soalan. Eh. Yang bahagian ini dia, lazimnya 2 markah. Okay. Dia terdiri daripada soalan fakta. 4 markah terdiri daripada soalan fakta juga. Kadang-kadang boleh kebat juga berada di situ. Okey, kebat. Uh, Kemahiran berfikir aras setinggi. tinggi. Ah, okay. Ha, eh. Kemahiran berfikir aras tinggi. Yeah. Jadi itu. Okay. Daripada, dan juga C. C memang lazimnya memang soalan hebat. okay. Dan makahnya daripada bahagian A ini saja adalah 40 makah. Mm okay. Kita pergi ke bahagian B. Eh. Itu soalan C. Ada tujuh soalan. Okay. Tapi hanya jawab tiga soalan saja. Eh. Tiga soalan saja. Bolehkah jawab lebih? Uh, ah, Boleh kot tapi boleh? tak dikira tak boleh boleh jawab boleh. lebih dan dikira ah, okey okay, maka eh? dikira tapi hanya dikira tiga tiga soalan saja yang tertinggi ya yeah. ah, begitu ya yeah. jadi kalau dah macam pelajar cikgu ni ha sampai lima-lima soalan dia jawab dia tak sempat tak jawab tujuh jadi jenuh cikgu dan nanda kan <laughs> okey lima soalan dia jawab jadi, cikgu kena tanda lima lima tersebut oh, dan cikgu faham? akan pilih tiga yang terbaik terbaik ha. uh, periksa Wani tu Wani memang suka jawab pada oh. panjang siwani Wani suka jawab ekstra supaya kalau salah tu adalah backup ah, jawapan dia. Nampak? Ha yeah, okay. semua <laughs> Betul. Jadi sama juga kita kembali kepada sini sama hmm. juga dengan pecahan soalan yang di bahagian A dengan B itu lebih kurang sama cuma pecahan markah dia lebih besar sebab markahnya adalah 4, 20 soalan bagi setiap soalan. Hmm. Okey. Jadi 60 markah dan wajaran bagi wajaran itu maksud dia peratusan eh peratusan markah untuk Uh, kertas dua adalah lima pemaka. 20. Uh -huh. uh, jadi kertas satu dua pemaka, kertas dua lima pemaka, uh -huh. kertas tiga tiga puluh. Jadi cukuplah seratus muka. Hmm. Oh, okay. okay, Cikgu saya yeah. ada soalan. Yeah. Kalau macam seratus markah untuk kertas dua, lah kan uh -huh. Cikgu, berapa sekurang kurangnya markah yang pelajar perlu peroleh untuk selamatkan kertas satu dan tiga? Oh, selamatkan kertas satu dan tiga. Okay, uh -huh. kalau untuk yang itu, okay, katakan dia dapat tiga puluh muka, betul. Berapa dia dapat? m 30 dan ha maknanya bahagi bagi maknanya kalau 50% maksud dia mm -hmm. 100 dia cuma bahagi 2 mm -hmm. jadi dalam 15 markah faham okey tapi itu terlalu low lah eh tapi yeah. kalau anak murid cikgu yang yang agak lemah mm -hmm. okey yang sukar jadi 30 markah tu pun Uh, boleh untuk dia lulus. Alright. Uh, tapi uh, ini kena hati-hati ya, sebab pelajar selalu ingat, okay, dia dah hadir kertas satu, dia hadir kertas dua, uh, dia, dia uh, hadir kertas tiga, tiga, kertas dua dia tak hadir. Ataupun hmm. dia tak hadir salah satu kertas. Tak boleh. Hmm. Sebab dia adalah paper kertas wajib lulus, maka dia kena hadir ketiga-tiga kertas. Betul. Ah, ah, dan wajaran ya. tu tinggi tu sebenarnya. Betul. Ya. Patut tu. Baiklah cikgu. Seterusnya. Okey. Jadi kita lihat seterusnya. Hmm. Uh, jadi ini agihan masa. Uh, selalu sebab cikgu tengok tadi yang cikgu BM menyentuh pasal uh, berkenaan dengan agihan masa. Jadi uh, kita perlu juga eh, untuk agihan masa supaya anda semua dapat mengagihkan masa itu dengan dengan cukup setiap soalan tersebut. Mm -hmm. Ada kerana seronok sangat menulis di soalan satu tu, seronok sangat menjawab uh, sampai ambil masa satu jam untuk soalan ah, satu sahaja. je. Ah nanti. kan padahal soalan satu hanya 15 minit, minit saja. Begitu juga soalan kedua, eh cukup satu jam ni untuk di bahagian struktur. Oh. Okey. Uh, okay. Jadi kita ada lagi baki satu jam setengah. Uh, mm. Jadi satu jam setengah tu untuk di bahagian B. B. Okay. Jadi setiap satu soalan tiga minit je. Mm -mm. uh, jadi kalau ikutkan berdasarkan soalan sejarah ni, tak ada satu masa, satu minit, satu saat pun untuk tidur. Ya. Ah uh, memang cukup-cukup jawab. Cukup-cukup eh. yeah. untuk anda semua gunakan. Lagipun dah belajar kan, daripada kita satu sampai tingkatan lima. Hanya mm -hmm. duduk dua jam setengah saja. Duduklah, hmm. jawablah dengan bersemangat. Yeah. Okay. Yeah. okay. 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 lihat seterusnya. Okay. Ha, jadi kembali kepada Smart Road to Success sejarah SPM 2020. <laughs> jadi pendekatan yang Cikgu bawa hari ini ialah tak dapat lari. Eh? Untuk sejarah ni kena ingat. Okay. <laughs> jadi Cikgu akan bagikan dengan. Bagaimana kita nak mengingat dengan mudah uh, fakta-fakta sejarah mm -hmm. diikuti dengan semak jawab. Mm -hmm. Okey, jadi semak jawab tu cikgu akan fokuskan kepada tugas dan juga soalan-soalan KBAT. -soalan okay. mm -hmm. Sebab ini yang selalunya menjadi risauan anda semua. Hmm. Okey. Jadi cikgu haraplah dah fikir ni dah berguru dia dia ber, betapa di Gunung Jerai ni semoga cikgu dapat uh, ilham yang cikgu dapat ni dapat membantu anda oh, semua. Oh sampai ke Gunung Jerai ah, tu Allah. Allah. nak Gunung dapat Gerai. ilham tu. Yeah. Yeah. Thank yang kita tak sabar nak tahu tu. Ani ah. tu smart ingat smart jawab tu. Yeah, yeah. kan? Ya. Ini kiranya teknik lah kan cikgu. Ya, yeah. hmm. teknik. Yeah. Sebab yeah. ramai pelajar berfikiran bahawa kertas dua ni adalah kertas yang susah daripada kertas satu dan tiga, yeah. jadi mungkin hari ini cikgu akan kongsikan teknik yeah. untuk menjawab, yes. untuk fokus teknik yeah. lah. Sebelum kita jawab kita kena ingat dulu lah kita tahu. Mm -hmm. ha, jadi ini cikgu akan bawa kepada dengan anda semua ya. Okay. okay. Kita lihat yang uh, sebelum tu kita sebelum tengok itu kita nak kenal dulu apa dia kata tugas. Mm -hmm. Okay. Itu tugasnya apa dia bentuk-bentuk soalan soalannya apa dia kata tugas. Ha, eh, kata tugas ini mm -hmm. adalah sebenarnya yang digubal supaya anda calon, eh calon SPM memahami kehendak soalan itu hmm. tujuan kata tugas hmm. dalam uh, bahasa Melayu ini ada kata kerja. Hmm. iaitu berfungsi untuk menyatakan tugasan. Tugasan itu apa soalan lah, ya. okay? Ya. Ha, jadi soalan ini eh, kata tugas ini dia mengarahkan calon supaya dapat mengemukakan jawapan yang sejajar dengan tugasan yang diberi. Ha, jadi jawab apa yang ditanya, ditanya. Hmm. bukan ha? jawab. Ya kita tahu tu, kita jawab kita tahu tapi tak kena dengan soalan, tak boleh juga. Tak cakap. kena dengan ha. kehendak ha. soalan. Ha, ada ya. ha. hilanglah markah tu je ya cikgu. Ya betul. betul. Ha. Dan cikgu check tunjukkan. Ha ni dia tahu tapi dia tak menjawab dekat soalan. Rugi hilang markah. okey ha. okey ha. ha. Ya okay. betul betul. Okay, kita lihat eh ya. Ha, jadi ya ini antara kata tugas yang terdapat dalam Uh, soalan sejarah yang lazim ada eh mm -hmm. okey bermula dengan uh, aras kebar eh kebar mm -hmm. tadi kebat ni kebar, ini kebar. Mm -hmm. r r tu untuk rendah, per ha, okay, rendah. aras rendah betul mm -hmm. okay? yang terdiri daripada mengetahui dan memahami Memang. jadi lazimnya kata tugas dia berikan senaraikan ha, namakan memakan. lagi baca ...nyatakan, kan apakah mengapakah jelaskan, jelaskan. yang ah, simple Cikgu, betul tengok ini kan tahap-tahap ni saya uh, dia macam ada kaitan dengan taksonomi bloom ya ya betul ha. tepat sekali ini memang eh okey jadi kalau kita lihat itu yang uh, simple okey yang hanya pelajar perlu Uh, tahu dan faham. Ha oh, okay. gitu uh... untuk kebar. lah cikgu. Yeah. Okey lepas ni cikgu akan sharekan kebat pula yeah. tapi sebelum tu kita nak bagi cikgu masa untuk berehat dulu lah cikgu. Telefon ha. oh, okay. sendiri. Yeah. Kita ha. dah sampai part kebat yang berfikiran aras tinggi. Mm -hmm. kita, kita, kita nak tahu pasal. pasal lah. Kita nak tahu pasal smart juga tu. Ha smart. Tapi sebentar yeah. sahaja lagi jadi jangan ke mana-mana. Bye bye. Pakai ini atau pakai ini. Pilihan di tangan anda. Jangan leka dan alpa, kita belum menang. lagi bersama kami, Wani Kerry Dan saya, Sisi Iman dalam nah, Road to Success SPM 2020. 2020. Masih lagi bersama dengan Cikgu Yati. Ya, Cikgu. Ha. Jom ha. kita teruskan. Tapi, Cikgu, apa kata kita berbalik kepada kebah sikitlah, Cikgu? Okey, sekali lagi, Cikgu ingatkan anda semua. Itu aras yang paling rendah sekali. Itu hanya sekadar mengingat dan mengetahui, okey? Hmm. Ha, jadi, ini hanya anda perlu keluarkan Fakta sahaja. Okay, kata tugasnya yang sih yang mudah-mudah saja berikan, senaraikan, namakan, nyatakan. Apakah mengapakah apakah dan jelaskan. Simple. Okay? Yeah. Then uh, jadi bila kita nak masuk yang ini, so bila anda nak semua nampak soalan yang begini, uh, relax, tenang. Jawapan yang cukup mudah. Okay. Yeah. okay. Yang kebat pula cikgu? Okey, yang kebat pula kita cikgu ada bagi dua eh, ya. satu di aras yang uh, aplikasi dan juga menganalisis. Mm -hmm. Okey, di aplikasi tapi masih ada lagi soalan apakah eh. Ya? Mm -hmm. Ah, kenapa? Sana pun ada apakah, sini pun ada apakah juga. Okey, sebenarnya soalan apakah ni, okey, dia akan menjadi soalan kebat apabila diberi dengan satu lagi lapis kedua soalan itu. Contoh dia berikan ulasan anda, berikan alasan anda. Okey. Ah, uh, apakah uh, berikan cadangan anda uh, hu berikan hujah anda uh, soalan yang yang lapis kedua itu itulah soalan hebat. Okay, walaupun kata tugasnya apakah, apakah. Uh, okay. okay? sama juga dengan mengapakah bagaimanakah terangkan huraikan bincangkan ...bezakan dan bandingkan. bandingkan. Okey. Ah jadi ini yang lagi tinggi ni, menilai. Eh kita nak menilai fakta-fakta yang kita ada tu untuk kita kemukakan jawapan. jadi itu yang lebih tinggi dan yang kedua tertinggi ialah mencipta. Jadi ini lazimnya kalau soalan sejarah cikgu selalu cakap dekat anak murid cikgu, kalau arah mencipta ni lagi senang kepada awak sebab anda mencipta idea. Ya. Ha pendapat jadi, sendiri orang ya. kata kan. Kalau ya. kita bukan dalam sejarah bukan mencipta uh, nak cerita robot ke mm -hmm. apa tapi idea, mm -hmm. pemikiran. Kan? Jadi dengan anda sendiri. Oh, Okey. Okay. Ha jadi soalannya wajakah setujukah adakah ha, tapi tiga yang ini uh, tak adalah tanya wajakah dapat lapan markah macam uh -huh. tu tak adalah kan. Dia dengan lapis yang kedua kan eh, berikan hujah anda hmm. macam tu eh okey okay. okay. cadangkan buktikan ramakan dan sejauh manakah, manakah. Ha, jadi banyak sangat kata tugas yang diberi dalam sejarah. tapi untuk kesempatan ini cikgu akan bincangkan dengan anda beberapa sahaja. Oh, Alright, baik cikgu. Ya, okay. Terus saja cikgu. Okey, kita teruskan. Okey, jadi sebelum kita menguasai uh, cara teknik jawab, kita uh, flashback kembali, ingat kembali beberapa topik yang cikgu nak bincangkan bersama anda semua, iaitu yang pertama cikgu nak fokus tentang sumbangan tamadun. Okey, tamadun mm. awal manusia. Okey, jadi tak nak cikgu nak bincang semua kan. Tak, tak cukup pula mm. satu jam. Ha, <laughs> kan? Okay. Jadi cikgu hanya akan bincangkan uh, tiga sahaja. Itu masih hmm. puber, indus dan wangho. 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 Uh, okay. Jadi secara bagaimana kita nak mengingat eh? nak mengingat uh, sumbangan ini. Okay? Uh, jadi selalunya pelajar terlalu banyak uh, sumbangan yang nak ingat. B kalau buku teks tu pun punya panjang. Betul betul. Okay. Ha, jadi cikgu dah ringkaskan untuk anda. Hmm, kenapa okay. dulu saya tak dapat nota yang macam ni ya? Betul. Hmm. Kalau busini <laughs> boleh yeah. hafal dah yeah. kan? Okay, cikgu cikgu. Cikgu. Yeah. Okay, <laughs> dengan cikgu. Okey. dengan gambar, dengan uh, warna dan juga tulisan yang kita boldkan tu. Hmm. Jadi saya minta anda semua fokus pada skrin ni. Cuba tengok dalam masa 10 saat. tengok, renung betul-betul dan pejam mata lihat imej apa yang masih tersisa di mata anda. Okey, cikgu-cikgu ha. nak cuba. Kita ha. cuba boleh? Okey, boleh cuba boleh. Okay. Mm -hmm. Apa imej yang masih lekat lagi? Banyak cikgu. Ya. Yeah. Eh, antaranya piramid. Okey. Mm -hmm. ha. Apa nama hieroglyph? Ya, lepas tu astronomy, oh, bentuk bulan. Ya. Yeah. Hmm. Lagi apa? Warna? Nampaknya kat sisi wanda dah sebut wanda. semuanya ah. yang dalam kepala saya yang selebihnya Mm. tinggal lagi nak nampak jodoh je cikgu boleh. Okey. Okey jadi nampak tak di situ kan? Jadi ini. Ha. jadi ah, bila dah tak kat situ tadi macam dapat ingat tiga saja. <laughs> kita sekali lagi kita cuba. Ha ah, oh, jadi lama-lama okay. kalau kita tengok selalulah mm. nota ini dah pasti anda semua boleh mengingatnya. Mm. Ah, itu cara teknik yang mudah untuk anda ingat. Oh, Okey. Okay. Ah, jadi boleh nampak piramid tu nampak je perkataan Imhotep ah uh, eh uh, dah uh, set uh, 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 Firaul juz tu uh, okey uh, jadi itu dengan mudah untuk anda ingat uh, jadi cikgu tak ulaslah satu-satu ni sebab uh, cikgu anda semua dah mengajar ni pada anda semua cikgu hanya untuk uh, tolong anda bagaimana untuk mengingat saja okey okey jom kita bantu dia okay. sebenarnya Okay. jadi sama juga Pilih. dengan yang ini okey uh, cikgu masih guna teknik yang sama eh daripada ikon gambar okey dan kita uh, cikgu bagikan nota yang pendek-pendek. Mm -hmm. Ah, ha, cikgu dah pendekkan untuk anda semua. Sebagai contohlah gambar bata tu adalah penghasilan batu bata. Daripada mana tanah liat nampakkan gambar tu. Okey? Okay, yeah. ha, okey. Itu okay. yang okay. ada, eh. Mm -hmm. Okey, dan simbol matematik dah tentu dah ada tambah, tolak, darab, bahagi dalam tu. Mm -hmm. ha, kalau tak baca nota pun dah ada mm -hmm. dah simbol. Dah tahu dah. Ya, yeah. yeah. betul, betul. Ha, kita pergi ke soalan seterusnya. seterusnya. Ha, okey. Ha, soalan yang bentuk begini. Mm -hmm. okay, oh, yang gambar. ini Bentuk gambar ya, cikgu? Ya, yeah, bentuk gambar. Okay. Gambar berikut adalah merupakan warisan tamadun Awadunia. Dia bagi gambar X dan gambar Y. Dia tak beritahu gambar itu apa. Ha, mm -mm. okay. Jadi, namakan warisan tamadun Awadunia yang bertanda. X mm -hmm. dan Y. Mm. Okay. Saya tahu X itu. <laughs> ya, yeah, apa dia X? Piramid. Okey, piramid. Y, y itu? Nama saya yang tak tahu sangat. Kita pas kawan Wani. Okay. Wani tahu apa Wani? Y itu, mm. saya tahu tempat itu tapi nama dia. Ha dia apa dia tempat apa orang kata penempatan ya betul, betul tak tepat sekali ha, ha ya, ha, ya. okey dia tu, rancang dan indah okey ah jadi ini eh mm -hmm. soalan yang begini uh, kalau soalan begini macam apa tu sebenarnya soalan macam ni cikgu je belum uh, pernah ditanyalah okey mm -hmm. tapi uh, selalunya label betul okey uh -huh. tapi cikgu cubalah katakan kalau soalan begini okey yang yang kalau di peringkat sekolah cikgu suka buat soalan macam ni nak tanya uh -huh. gambar ni apa kan sebab dia belajar sumangan uh -huh. okey jadi kalau soalan begini okey uh, jadi untuk dua makah ni uh -huh. uh, ingat ya pelajar tak boleh nak labelkan okey Y ni nak uh -huh. ni cik, uh, pelajar nak labelkan sebagai oh, terlepas pula eh uh -huh. okey nak labelkan sebagai terbalik nak oh. tu sebagai piramid Ah, Jangan ah, balik. Kita tukarlah. Ya. Yeah. Saya kena peka dah cikgu ya, kan. Ya, betul. Ah. Sebab seronoknya dah tahu ni lah piramid tu. Dia tu dekat Y. Ya. Ah, dah <coughs> salah. Itulah orang kata tu careless mistake ya, kalau ah. buat. Dan overconfident. Ya. Yeah. Okay. Mm. tapi careless whisper lain. lah. <laughs> itu <Terakhir>, <ten, coughs> Satu <Teng>. lagi <coughs> yang... Okey, <coughs> okay, sorry, sorry. Okay. Satu <coughs> lagi yang tak boleh tu. Apa yang, yang tak boleh pelajar buat ialah... tak tahu kan mana satu piramid. Hmm. Tak ingat. Kan? Dah tak ingat. Jadi buatlah slash. Okay, uh, piramid mana terancang? Oh. Uh, bagi dua jawapan. Jadi hmm. tu. Tak boleh macam tu ya cikgu? Uh, kalau dulu boleh sekarang tak boleh. Sebab hmm. apa, apa tak boleh? Sebab dah ada label lah tu cikgu. Oh label Ayu satu label hal. Label oh, sebab ada. tu sebenarnya suruh pemeriksa yang pilih mana oh. satu jawapan yang betul. Yeah. Bukan anda yang menjawabnya. Bukan ah Kan? Okey tak boleh ah. tu, kan? okay, tak yes, bolehlah so macam tu. Sejajar jawab. Ah, tu. ah. okay. Jadi bagi satu jawapan saja. Okay. okay. Alright. Okey kita lihat. Okey Kata tugas yang seterusnya, mm -hmm. apakah? Okay. Mm -hmm. Apakah masih sama juga memberikan maklumat yang khusus atau spesifik. Tapi ini bukanlah jawapan yang yang kata tadi dia ada ruang jawapan mm -hmm. kan yang yang pendek-pendek ah ini ah kita lihat macam mana eh soalan yang oh. sama juga soalan yang sama hmm. soalan yang sama cikgu mm kan soalan yang untuk kita lihat okey. Soalan dia cuma tanya Kata tugas yang lain. Dia dia pun minta yang C dia kata Binaan warisan tersebut. Sekali lagi ulang soalan. Apakah fungsi binaan warisan tersebut? fungsi. Tadi dia tanya nama je kan. Maka jawab fungsi x apa tadi Fungsi X Tadi wanita jawab dah yang fungsi y tadi tu? Oh itu fungsi. Ha Saya dah tersalah jawablah. Patutnya yang ini. Okey. Yang pasal tadi tu yang x tu kita saksikan jawapan dia. Okay. Jom. Ah, jadi cikgu cik, cik buka eh. Cikgu buka okay. kan. Okey. Okey, uh, okay. dua makan garis pun sedia pun dua dua. dua, dua ha, mm. okey. Jadi fungsi binaan piramid ialah sebagai makam Firaun. Ha, ah, eh dan manakala bandar terancang tamadun Indus dibina untuk pertempatan kekal. Oh, kekal. tadi kan dah jawab. Ha. Ya, betul, eh. ah, tapi kan. saya ada soalan Cikgu. Yeah. Kalau yang ini kita jawab dalam bentuk uh, ayat yeah. kan? Yeah. Kalau kita nak jawab dalam bentuk point, oh. macam kita namakan X pun oh. oh, tak, tak, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Ha, uh, ingat ya. Ha, bukan macam tu. Eh, mesti jawab. Uh. Mm. Mesti sebab dalam dia bentuk ayat. Sebab dia tak kata ayat. senaraikan. Mm. Dia kata apakah fungsi. Uh. Uh. Jadi kita nak jawab terangkan eh okay. dalam bentuk ayat. Okey. Okey. Jadi yang merah ni ialah cara mudah kita nak jawab. Merah tu ialah kita cuma ambil daripada soalan. soalan. Hmm. Hanya buang kata tukar saja hmm. dan kita tambah dengan ialah. Ialah. Ha, kalau soalan ini mengapakah? Keranalah. Hmm. Ah ha, tapi ini apakah? Jadi hmm. fungsi binaan piramid ialah apa? Oh. Ha, Okey. Ada seterusnya soalan lagi ke? Ada kita soalan. Okey okay, ha, ini ni cikgu dah terangkan tadi. Hmm. Okey ialah ha, itu. Hmm. Okey. Kita pergi ke soalan yang seterusnya. Ah ha. ha, ini yang kepat pula tapi masih dalam apakah apa nampak situ eh uh -huh. masih lagi apakah tapi berikan kemukainya ha, jadi yang ini dia perlukan nyatakan fakta tapi dia memeru, memerlukan murid Penerang. memberi penerangan lanjut huraian dan juga Sokong. sokongan uh -huh. Okay, uh -huh. jadi itu yang ada f untuk fakta uh -huh. huraian huraian lanjut contoh sampailah ke inference okey okey itu yang okey ha, jadi bila simbol ni muncul ni maksud dia itu soal So jawapan tersebut, eh, jawapan anda perlu ditulis dalam bentuk holistik. Mm -hmm. Cukup. Ah, cukup semuanya. Oh, Okey. Okay. Okay. Mesti lengkap. Ah, jadi soalan keempat ini satu, salah satu lagi cara untuk paling mudah kita kena pasti ialah nombor soalan lazimnya berada di C lah, seperti yang Encik sudah terangkan tadi yeah. dan juga berada di B. B itu kadang-kadanglah. Mm -hmm. Okey. Ah, kebanyakannya di C. Dan juga jumlah markah. Takkan soalan ke kebat nak tanya di soal dua makah. Ya, yeah, betul. betul. Kan? Penat cikgu fikirkan soalan. Eh? Ha? Soalan aras tinggi berada dua makah. Ya, yeah, betul lah. cikgu. Okey. Ha, okay. Okey cikgu. Sebelum kita ke soalan ni kan, uh -huh. Wani rasa... Nak baca, tak boleh ke? Nanti lah kak sebab Nanti. Wani pun rasa macam weh banyak betul dah input tu. Apa kata kita rehat dulu? Oh, Wani nak rehat? Boleh ke cikgu? Boleh rehat ke cikgu? Kena bagilah. Ah, oh, okey, okey so, cikgu. Okay, cikgu. Okay, sama Okay, cikgu. Okay, Kita Okay, cikgu. Okey, Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini Pilihan di tangan Bali Menasihkan Kami Dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Ha, Wadidah cukup rehat dah ke? Cukup rehat, alhamdulillah. Dah dilang, dah? Dah. Dah minum air? Eh? Sudah. Okey, okay, mari kita mulakan kita ]kan. sekarang, cikgu. Okey, sekali lagi kita lihat apa soalan apakah mm -hmm. tapi Aras kebat. Okey, okay. sekali lagi boleh cikgu dah cerita ni. Sila bacakan ke guru. Okey. Okey, saya bacakan cikgu. Apakah kepentingan warisan tersebut terhadap dunia moden? Berikan hujah anda. Okey ya, hujah hmm. nak bagi kan. Ah, empat markah. Empat markah. Kosong ni. Ah, hmm. nak beri hujah kepentingan warisan. Okey, jadi sebelum jawab a uh, apa tu? Sebelum jawab soalan ini kita mm -hmm. kena fikir dulu apa sebenarnya apa yang kita nak nak tahu nak jawab apa soalan ni dia tanya apa sebenarnya kepentingan warisan tersebut ha, sebenarnya tersebut tu cikgu ulang tadi yang soalan hmm. tadi piramid ah hmm. uh, bandar terancang hmm. jadi kita kena fikir dulu apa yang warisan apa yang kita nak jawab, jawab. tu ha, hmm. jadi pilih salah satu ha, jadi kalau cikgu cikgu fokus je nak piramid kot ah ha, hmm. mesti lebih mudah yeah. Jadi kita arah pemikiran kita okey hmm. jadi apa nak kita nak ucapkan jadi ha, kita lihat jawapan eh okey tu ha, baca kan Kepentingan warisan tersebut terhadap dunia moden ialah memberi sumbangan dalam ilmu pengetahuan terutamanya bidang pembinaan bangunan dan perancangan bandar supaya warga dunia dapat mengkaji teknologi maju tamadun dahulu. Hmm. Contohnya, teknologi pembuatan batu-bata dan perancangan sistem pembentungan. Impaknya, pengetahuan tentang warisan tersebut memberi inspirasi kepada generasi kini untuk memajukan negara. Ah. Itu dia. Ha. Ah, Okey. Cikgu memang... Ah biasa sekarang nampak macam panjang kan. Mm Sebenarnya cikgu nak bagi contoh yang terbaik untuk anda semua. Mm. Ha, okay. Jadi kalau kita lihat kat sini, okay, bagaimana kita nak dapatkan markah. Jangan lupa yang ini pangkal jawapan. Itu yeah. okay, yang cikgu merahkan itu. Saya nak ulang, nak bagi penegasan kepada anda semua. Ha, setiap kali menjawab soalan, ulang. Ulang Ambil pangkal jawapan. Mm. Yeah. Sebab apa sebenarnya pangkal jawapan ini membantu anda sebenarnya untuk... Uh, arahkan pemikiran anda seperti tadi kata tugas respon yang memberi respon yang tentang kepada pengasan. Mm -hmm. ha, kalau kadang-kadang bila dah menjawab soalan tu seronok menjawab, bila tak tak kena dengan jawapan soalan tersebut. Ah yeah. ha, itu yang selalu terbabas jawapan tu. Okey. Ah uh, jadi ini caranya kita uh, buatkan okey kemudian ah uh, jadi di sini cikgu bagikan kita tahu yang binaan bangunan itu ialah piramid, mm. okey perancangan bandar ialah bandar terancang tamadun uh, Indus. Okey di sini penegasan kata hubung kat sini supaya. Mm. Uh, supaya kita tak ingat sangat banyak tadi kan terlalu banyak fakta tak ingat. Mm. Okey supaya warga dunia ini dapat mengkaji teknologi maju tamadun dahulu. Ah mm. uh, kita tak, tambahkan itu. Okey okay. selain pada guna supaya tu ada lagi kita, kita boleh guna. Okey? Kita guna ai ha, ni. Ha, kita oh, guna okay. dabush. Ha, Dab -dabus. de demi agar bagi, bagi untuk supaya. supaya. Ha, ha. jadi bila kita sentiasa fikir apa nak sambung ayat ni mm -hmm. bagi poin baru walaupun kita ingat fakta ini cari Pantas. Cikgu kalau tadi kan, Aha. kita tengok kan macam ada tadi cikgu kata ada fakta, pasal ada huraian, huraian hmm. lain, pastu yeah. contoh, contoh sampailah ke tadi. kan okay. cikgu. Kalau cikgu boleh tunjukkan di aa. jawapan ini a spesifikasinya, spesifikasinya mana. Okey. Mm -hmm. Ah sebab sebenarnya cikgu setiap selalu cikgu cikgu yang ini cikgu nak fokus kepada ia ya, ini, oh, uh, huraian okay, okay. lanjut. Ha, ha. Okey, uh, nanti okay. slide ini ada macam impak ni ialah influence. inference. Inference. Ha. Contoh tu contoh lah. Ha. Ha. Contoh tu contoh. Jadi, ha. sebenarnya dah lengkap dalam slide ini. Okey, oh, ha. okay. dah lengkap hmm. dah. Okay. Dah lengkap hmm. dah. dah. Okey, uh, cuma fokus cikgu supaya anda semua nampak itu. Kita cikgu akan bincangkan dari segi aspek supaya itu jadi. Ya, uh, dari okay. segi okay. huraian uh, lain yeah. pula. Oh, Okey, alright cikgu. Okay. Faham. Kita teruskan, kita lihat mengapakah. Okey, mengapakah memang. Mm Mengapa? Sebab lah. okay. Uh -huh. yeah. uh, mengapa? Sebab lah. Okey uh -huh. okay, tak ada benda lain. Kalau tanya mengapa? Sebab. Uh -huh. So, fakta dan rayan. Uh, oh, okay. okay. Mengapakah masyarakat tamadun awal dunia mampu membina warisan tersebut? Oh, ulang je kan. Lebih kurang soalan yang... Hmm, betul. So, semua cikgu ambil daripada warisan okay, yeah. tamadun tadi. Cuma yang ini aspek dia. Kenapa? Mengapa, mengapa, masyarakat tamadun awal dunia mampu membina bandar tanah? Macam mana masyarakat masih pun mampu nak bina piramid itu? Yang... Apa, wujud daripada ha, kalau kita kira jangka masa dari sehingga sekarang ya. menjangkau 5000 tahun. Ya. Betul. Macam mana boleh kekal sampai kini? Mm ha -hmm. ah, kan? Betul. Ah, itu selalu teori konspirasi alien lah, Macam-macam -hmm. keluar <laughs> kan? Ha ah, itu. Ini macam apa jawapan <laughs> biasa yang cikgu dapat je kat sekolah. Ah, ha alien, alien biasa bina. Kan? <laughs> Alien yang bina kan? Okey, cerita ah, dia. Okey. Okay. Eh. Okey. Ini pun nampak markah juga. Nampak ah, markah mm -hmm. je sebab cikgu uh, senang ya, untuk dalam struktur. Ah, mm -hmm. Okey. Simple. Sebenarnya pelajar tahu. Mm -hmm. Hmm, kan? mesti uh, mestilah sebab ada ilmu pengetahuan. Kalau tak ada ilmu pengetahuan, macam mana pelajar, uh, masyarakat tamadun awal dunia nak membina? Betul. Piramid yang cukup hebat tu. Ya. Yeah. Kali kini. Jadi bidang ilmu ilmu apa? Dah tentu ilmu matematik dan ilmu seni bina. Baru dapat kan piramid. Awak belajar dalam solid geometri yeah. ah, dalam matematik, mm -hmm. kan? Okey, jadi nampak matematik dan seni bina. Tapi walaupun beri dua jawapan, mm -hmm. matematik dan seni bina, contoh hanya dikira satu saja. Oh, ah. Ah. okey. Ah, selain itu, bekalan tenaga buruh yang ramai dari kalangan hamba membolehkan binaan warisan tersebut dibina. Saya cakap ulang balik saja. Itu yeah, uh, betul. je nampak ayat panjang. Itulah ah. teknik dia sebenarnya hmm, cikgu. Okay. Faham? Ah. Mudah okay. sebenarnya kak. Okey. <laughs> okay. Okay. Empat maka kan? Uh -huh. ya, Pem kan? Ya betul. Pem cukup ruang. Tadi punya karangan panjang-panjang cikgu ini ha, lah. cukup. Ya, cukup. Ya betul cikgu. Cik. Markah ha? cuma dah cikgu. Ah. Uh -huh. okay, adakah kita okay. akan melihat lebih banyak soalan uh -huh. selepas ini? Hmm. Atau ada tugas yang lain? Okey. Kalau tugas yang lain. Macam tadilah apakah? kemudian uh, kebat ha, sekarang mm. mengapakah kebat pula okey ha, masih sama berikan kebukaannya jadi sama mm -hmm. uh, memberi sebab memerlukan penerangan lanjut huraian ya, sokongan acha jadi mm -hmm. lengkap dia tadi bukan soalan kebat yeah. ini mengapakah nasib kebat okey baik oh, okay. Ha, okay. masih lagi prinsip yang sama nombor soalan dan juga jumlah markah mm -hmm. okey contoh soalan dia okey wani nak baca okey wani baca pula okey ha. mengapakah warisan negara kita perlu dipelihara kemukakan alasan anda. Okay, tadi kita duduk cerita pasal negara orang kan. Ah, yeah. ha, tambah dulu-dulu dulu. Sekarang kita balik ke negara kita ni. Betul. Ha, jadi mengapa warisan negara kita perlu dipelihara? Ada. Tadi cikgu cakap juga kan tadi masa nak jawab soalan yang tadi warisan tu warisan apa? Yang kita nak bincangkan tadi. Ah ha, kan, disebut piramid yeah. ha, dan juga bandar terancang. Jadi kalau warisan negara kita, kita kena kena pasti juga apa warisan yeah. negara kita yang kita nak pelihara ni supaya kita senang kita dapat itu itu adalah sebagai contoh. Mm ha -hmm. apa mm. apa yang warisan negara kita yang kita nak pertahankan. Ha oh, okay. jadi tu cara kita berfikir. Ya? Mm -hmm. Okey, jadi kita lihat ada tak contoh warisan? Ha kita lihat contoh mm -hmm. warisan ni ya? Okey. Mm -hmm ke okay, yang ni nampak eh. Oh, yang ni kala-kala pula itu. Ah, tu. ini sebab juga ada tu, ada sebab tu kala-kala ah, okay. tu. Uh, okay. Ah, cikgu kira nak nak terang yang ni dulu ke atau cikgu nak terang ke atas dulu? Okey, atas dulu. Ah, okey. Okay, okay. Nampak contoh dia ialah contoh cikgu bagi ialah Kompleks Sungai Batu. batu. Mm -hmm. Okey. Ini ramai, ramai masih kurang eh yang mm. uh, pelajar kita didedahkan tentang Kompleks, kompleks Sungai Batu yang berada di Uh, sungai Petani kedah eh mm -hmm. uh, jadi yang ini ni memang satu tamadun kedah tua eh yang yang cukup hebat. Jadi kalau anda pulang pergi sana lihat bagaimana tamadun kita dibina daripada awal lagi. Mm -hmm. uh, jadi yang perlu dipelihara. Jadi lazimnya kalau anak murid suka bagi nak uh, pelihara kota Famosa, mm -hmm. uh, yang dijajah tapi cikgu lebih suka yang negara kita sendiri. Yeah, mm -hmm. uh, masyarakat kita nenek, lebih datuk dekat nenek a yang uh, kita dahulu mm -hmm. yang membina. Mm -hmm. Itu yang patut kita jaga dan kita pelihara ah ha, kan okey jadi yang warna ni tadi bila bermula dengan kesan tu maksud dia cikgu nak fokus pada inference inference hmm. ah ha, jadi macam mana kita nak menghasilkan inference okey ini kita tak tak ada point yang sangat tak ada idea tak ada ilham jadi Cik, bagaimana kita nak daripada inference ni kita nak dapat makah yang lebih banyak, banyak. okey jadi tengok teknik dia ya cikgu bagi yang ni okey Ah ha, ini investment. Ah okey. MKR. MKR ha, mekar. Okey, kita nak <laughs> mekarkan jawapan kita kan? Ah ha, M tu untuk melahirkan masyarakat. Ah ha, jadi bila kita belajar wawasan 2020 okay, dalam bab 8 banyak sangat yang uh, melahirkan masyarakat bersatu padu membina masyarakat banyak kita ada sembilan cabaran jadi banyak sangat ya. yang dimuatkan. Ah ha, jadi kalau kita tak ada idea untuk uh, menulis inference kita boleh bagi yang ini. Malaikat hmm. masyarakat apa? Hmm. Okey. Ha, jadi kemudian kita juga uh, kesan. K itu okay, untuk kesan. Kesannya, impaknya, implikasinya. implikasinya. Hmm. Okay, kita guna kesan. Okey. Jadi kebanyakan soalan inference kita guna macam nilah. Ah ha, kan kesannya. Mana? kesannya. kesannya itu. <tuh> okey. rumusan uh, untuk rumusan okey konklusinya tuntasnya intihanya <tuh> jadi mm yang ni rumusan ni selalu soalan buktikan buktikan kita selalu guna rumusannya oh saya yang manis. kita boleh pilih yang mana satu lah cikgu. Ya, yeah, kita tak guna semua. Pilih mana -mana jadi karangan kita, kan. mana kita asyik cantiklah asyik sikit. Asyik cantik sikit. Ya, kita akan jadi cantik. Kalau kita guna pelbagai ini tak adalah daripada karangan A sampai ke yang Soalan terakhir pun sama. Semuanya so, sama. sama. <laughs> Tapi kalau Betul. tak, tak apa. Kalau tak kalau ingat satu pun tak apa. Hmm. Tak takdalah kata benda tu. Salah. Ya. Boleh tetap guna kesannya. keset. Tak ada masalah. Boleh guna. Okey. Okey, yeah. okay, cikgu. Yeah. Yang ini sebegini. Jadi kita boleh tengok side yang seterusnya seterusnya saya teringin nak tahu apa lagi soalan ah. yang kebat yang cikgu sediakan hari ini. Okey. Ah, cik... Oh, ini kita dah masuk cross. Tak apa, plain dah. Okey. Boleh okay. cikgu. Okey, okay. jadi kita akan lihat yang ni cikgu apa uh, sebab Cikgu berdasarkan soalan kan jadi hmm. cikgu melihat apa yang kesesuaian dia okey hmm. jadi dalam bab 3 ini, kita belajar pasal kerajaan maritim hmm. jadi pelajar perlu tahu nama-nama kerajaan maritim ciri-ciri hmm. kerajaan maritim hmm. okey antaranya kedah tua dan sriwijaya dan apa faktor saling bergantungan okey sebab belajar hmm. sering tertukar kan, kalau ciri-ciri kerajaan maritim dia tak boleh ingat Okay, uh, agraria, maritim. Dia tetap masih lagi tertukar. Ah, confuse aku eh? kan Yeah, confuse. Okay, sebab benda tu sebenarnya kalau ikutkan kita ni adalah sebuah kerajaan Malaysia adalah sebuah kerajaan maritim. Maritim. Ah, iaitu kerajaan yang berasaskan kelautan. Ah, okay, jadi itu. Jadi kita lihat. jadi Wah, ini ha, peta ni lama. hmm. Okey, ni yang lemah <tuk> sikit kan? Bila ah, okay. saya nampak peta ni kan, hmm, macam, hmm. oh, oh, berputar. Berputar. Okay. Berputar. Berputar, <tuk> berputar ya. Dan saya rasa macam tadi saya telefon ayah saya suruh hantar baju sukan. Tak ah. lah cikgu. Saya nak ambil tak apa Tak boleh duduk sini kita belajar sama-sama. Eh, tak boleh ni. Tak boleh duduk sini. Cikgu teruskan cikgu. Eh, tak boleh ke? Tak boleh. Maksudnya kita nak rehat ke? Rehatlah. Okeylah, okay lah, kita rehatlah. Kita bagilah peluang dekat Kak sisi pula rehat. Tak baiklah kita nak pergi ambil baju suka kita. Okey, okay. boleh. Kita pergi dulu. Ambil <laughs> Jom. Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and warn dan elakkan 3S. Tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda sama-sama kita jaga kita budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian covid-19 Kembali lagi bersama kami Wani Carey dan juga Cici Iman dalam ha. road to success SPM 2020. Ha Wani bukan apa sebab tadi kan nampak kerajaan maritim tu kan nak pergi ambil baju sukan tu sebab nak pergi swimming agak Dah mana depan. bajunya? Ah ha, ada ada. Ada tepi tu. Okey duduk sini okay, diam kita nak teruskan dengan. Ha ini dia oh, okey kita tak nak panah tu menghala ke mana tu negeri mana? Alamak, lama cikgu. Oh. Saya tahu negeri ni dekat Malaysia lah. Hah, tepat sekali ah betul memang tepat ya, betul Malaysia betul dia macam Malaysia ah. memang pun ah. tepat sekali okay. eh ah, tak tak capai lagi Thailand tu eh lagi sikit ah, nak capai, capai Thailand okey ah, like... ah jadi itu ialah negeri mana tu Kedah ya tepat eh negeri eh, pandailah timo kota ah. kat sisi takkan lah tak reti ah. okay. <laughs> jadi itu negeri Kedah jadi tadi cikgu ada sebut dua hmm. eh dua nama kerajaan maritim itu Kedah Tua dan juga Sri Sriwijaya. Okey, ah, jadi itu ialah Kedah Tua. Kedah Tua. Ha, hmm. ah, Kedah Tua. Tua. Hmm. Dan satu lagi yang Sriwijaya berada di mana? Hmm. Ah, kita tengok ero dia. berada di di situ juga cikgu. Ah, di situ juga <laughs> kita turun sikit. Ah ha, sikit. sikit. Mana yang nak pergi tu? Okey. bagi ginampa aja Belum keluar lagi ero dia. Aku ba dia tak keluar. Tu? Ah. ah. Akhirnya muncul jugak. Okey. Okay. Itu. Eh ya, Sriwijaya. Uh, dia berada di uh, Pulau Sumatera. Ah mm -hmm. uh, okey. Jadi dua kerajaan tu. Jadi kalau soalan ni berlabel eh macam tadi berlabel bergambar. Mm -hmm. Ini peta. Ah uh, jadi dia Kedah tu dan Sriwijaya. Mhm. Mm okey. Jadi bagi x sana, y sini. Ah mm -hmm. uh, jadi saya harap anda semua dah taulah lokasi kedah tua tu di mana? a hmm. uh, Seri Wijaya tu di mana? Ah, okey. Okey, Kita lihat jadi soalan seterusnya kata tugas yang seterusnya ialah nyatakan. Hmm. Okey, jadi nyatakan ni ialah pelajar hanya memberi jawapan yang spesifik saja. Hmm. Okey, spesifik uh, tanpa memerlukan penerangan. Hmm. Okey, uh, Tak perlu beri huraian, tak perlu beri sokongan, hanya fakta sahaja. Okey. Okay. Dan nak nampak F yeah, besar-besar. Fakta, Fakta sahaja. Okey. Okey. Jadi kita lihat soalannya. Soalan. soalan senang. Mhm. Mm mm. Soalan Katakan ciri-ciri dia... kerajaan maritim. Mm -hmm. Empat markah. Mhm. Marka. Mm ciri saja dia nak empat saja eh. Okey. Kita lihat. Ha ini contoh jawapan dia. Mhm. Okey, boleh baca ke? Kan? Oh, okay. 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 Ciri kerajaan maritim ialah terletak di kawasan persisir pantai dan kepulauan seperti Kedah Tua dan Sri Vijaya. Ciri seterusnya ialah masyarakat kerajaan maritim menjalankan kegiatan menangkap ikan dan memungut hasil laut. Kerajaan maritim juga menjalankan kegiatan perdagangan. Oleh itu, kerajaan maritim mempunyai pelabuhan untuk memperdagangkan hasil buminya seperti emas dan timah. Betul. Hmm. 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 Pandai baca. Ha. <laughs> ah. Baca okay. boleh cikgu. Okey, jadi kita lihat eh. Jadi soalan ini memang pelajar akan dapat empat markah. Okey. Mhm. Jadi telah lihat pesisir pantai dan kepulauan. Kepulauan. Oh, hmm. Okey, ah, kita pack balik juga. ah okey okay. pantai dan kepulauan ah mm -hmm. okey jadi walaupun dia bagi dua tadi macam contoh sebab dia under uh, lokasi maka dia ke satu markah. Okey. Ah ha, dia tak kedua. Begitu juga kedah tua dan itu sebab ini hanya nyatakan. Jadi kita tak perlu kemukakan contoh. Tapi nak kemukakan contoh boleh, tak ada masalah. Yeah. Bukanlah nak potong markah. Oh sebab pelajar ni kalau kemukakan contoh. Oh kita pangkah dia tak. Hmm, tak Kalau Orang dah bagi kita hadiah lebih, kita tak nak pula kawan. Okay. Jadi <laughs> kita nak kawan. Ya. Dan bila tulis macam ni jawapan lebih cantik mm -hmm. ah, mm -hmm. kan mm -hmm. macam itulah cara nak memikat pemeriksa ya yeah, yeah. ah, <laughs> kan okey okay. okay. jadi begitu juga yang lain okey kita mm -hmm. lihat, tengok seperti emas dan timah mana ada makah tapi cantik kan jawapan betul ah, benda mm -hmm. mudah yang boleh ingat kita tulis okay? betul mm -hmm. ah, okey kita ke seterusnya Abis, Bezakan. beza Nah ini susah sikit ni Ah, susah kita nak bezakan. Hmm. Ah, tapi rasa macam cikgu boleh je bezakan. Ha, hmm. ah, sama bezakan. Okay. Hmm. Ini macam ni, macam ni. Tapi dua-dua cantik. Ha, ah, dua-dua cantik. Ah. Dua -dua cantik. Ah. Itu kena nak, macam nak bezakan. Malu cikgu. Ah. Cikgu bila. Bila eh, lah cikgu. Ha. buat macam Puji kita pula. Eh, coba cikgu gelak cikgu. Cikgu pula <laughs> yang malu. Oh, okay. Okey cikgu teruskan. Okay, kita teruskan. Okay, bezakan itu menyatakan kelainan. Apa kelainan? wani mm -hmm. apa Sisi. Sisi. Ah, mm. ke lain Si si si. Ah, kan ketidaksamaan antara dua-dua. Okey. Okay. Ah jadi itu dia fakta huraian dan contoh. Mm. Okey kita lihat contoh soalan eh. Mm -mm. Bezakan antara pelabuhan. Tadi kita masih dalam kerajaan maritim. Yeah. So pelabuhan kerajaan mm? dengan pelabuhan interport. Interport. Mm. okay. Okay. So dua ni, dua ada dua kerajaan ni. dua pelabuhan jenis pelabuhan ni. Kita nak mm. bezakan dia. Okey. Ha, jadi apa aspek yang kita nak bezakan? Ha, hmm. itu yang kita kena fikirkan dulu. Apa aspek yang kita nak bezakan? Hmm. Kalau nak bandingkan dua-dua rambut panjang, eh tak boleh. Itu tak boleh bagi jawapan. Yeah. Kenapa rambut? Tak boleh dua-dua hmm. panjang. Ya. Yeah. Nak cari apa? Hmm. Ha. Mungkin dari segi ciri-ciri dia ke cikgu? Ah ha, Itulah yang kita uh -huh. nak masukkan. Uh -huh. ha, jadi kita kena dalam nak menjawab soalan bezakan ini, kita kena cari dahulu apa aspeknya. Yeah. Sebab daripada aspek itu, kita boleh buat perbezaan. Baik. Ha, okay. Jadi contoh cikgu bagi macam ni, Okey, cikgu bagi macam ini. Ha, Ciri uh, itu pelabuhan kerajaan, ini pelabuhan antropot. Jadi apa yang kita nak bezakan ialah dari segi peranan dia dan juga pedagang yang datang ke kedua-dua jenis pelabuhan tersebut. Mm -hmm. Ah okey. Jadi kalau kita lihat pelabuhan pembekal, uh, dia menjadi dia berfungsi sebagai pelabuhan pembekal dan juga pusat kerajaan. Itu di bawah pelabuhan kerajaan. Mm -hmm. yeah. Kalau entreport dia dia bekalkan dan juga beli hasil tempatan dan dan juga hasil daripada antarabangsa. Antara antara ha. Okey. Kalau pedagang pula yang datang dekat-dekat je pelabuhan kerajaan ni. Mm ha -hmm. ah, daripada sekitar dengan kerajaan tersebut. Mm -hmm. Seperti kalau di Alam Melayu ni keboja Vietnam macam tu. Okey. Oh, okay. mm -hmm. ah, kalau pedagang antara bangsa dah tentulah negara luar. Wah. Contohnya mm -hmm. mana negara mana yang yang datang berdagang ke negara kita eh negara dari sebelah timur, mm -hmm. dari sebelah, sebelah barat eh. Ah itu yang datang. Yeah. Okey. Cikgu ha. kalau soalan bezakan macam ha? ni kan cikgu, kita boleh jawab dalam jadual ha. macam ini, tu cikgu? Saya dah tak jawab yang tu dah tu oh, tak boleh eh. baca fikiran saya lah cikgu okay. memang bagus soalan Buat tu kita memang yeah. okey yang tadi cikgu nak terangkan mm -hmm. tapi jangan sekali tengok nak keluar dawas oh itu dari dia kat situ ya yeah. sebab kadang-kadang cikgu betul, betul lupa kan mm -hmm. ah jadi awas eh jangan awas. ha jangan ah, tak boleh jawab dalam bentuk rajah dalam bentuk jadual mm -hmm. jangan mm -hmm. sekali-kali eh mm -hmm. jadi tetap ini sejarah okey format dia adalah dalam bentuk essay. Ha, Tak kira di struktur, di bahagian A ataupun di bahagian B. Mm, tak kira oh. kalau kita tugas apa pun ya. Ya, okay. janganlah okay, okononya nak buat peta aiting ke, peta minda oh, ke, ah. kan sebab yeah. hey, buat nota dah cantik ni kan yeah. nak tunjuk, ha, tak perlu. Right. Okay, hmm. kena jawab dalam bentuk essay. Okay. Okay. Baik cikgu. Kita lihat. Okay, jadi, ini kosonglah ni. Mm, ha. Cikgu kalau tulis panjang dalam jadual terus kosong? Siangkan. <laughs> Siangkan. <laughs> Siang <laughs> Ha, jadi jangan nanya diri sendiri. Okey. Okay, eh? okay. ha, sebab anda dah diingatkan berkali-kali. Cikgu anda pun saya pasti cikgu anda pun dah ingatkan perkara ini. Yeah. Okey dan satu lagi guna kena guna penanda wacana eh. Mm -mm. Ha, namun tetapi manakala itu penanda wacana yang menunjukkan perbezaan. Mm -hmm. Alright. Ha, Okey. Mm -hmm. Jadi kalau yang ni kosong makallah. Siapkan yeah. mm -mm. Penat tulis. Okey. Sebab prinsipnya ialah pelajar ni tak menjawab soalan. Ya, yeah, tak menjawab soalan. Ada uh -huh. dia oh, tahu okay. tapi dia tak jawab soalan. Yeah, Macam betul. terangkan tadi. Yeah. Okey. Jadi kita lihat. Okay. Bezakan. Ha. Ah. Oh, ini Tengok. jawapan yang betul? Ya, yeah, jawapan okay. yang betul. Okay. Okay. Ha, nampak. Eh? Ada mana kala itu? Mm -hmm. Apa dia? Ha. Okay. Nak bacakan jawapan dia atau... Macam mana? Nak bacakan? kita dah baca cikgu ha. dalam kepala ha sebab ha. ah, yeah. dia semua murid-murid kat luar sana boleh baca tengok eh akan okay. mm -hmm. sebab cikgu cuma nak bagi penekasah bagaimana bagaimana anda letakkan untuk menunjukkan ha. lepas tu dia satu pelabuhan beka, uh, pelabuhan kerajaan diikuti manakala dengan uh, peranan pelabuhan penting. Mm -hmm. Okey. Yang penting penanda wacana. Ya, yeah, betul. Okay. Kita oh, lihat yang right. ini. jadi pelajar ini akan dapat jawapan begini akan dapat empat, empat markah, markah. secara percuma lagi. Ha ah, okey. Katakanlah eh okey. Um katakan ha. Huh. Oh ni apa pula cikgu? Allah. Oh, Ikutkan sepatutnya uh, mana manakala tu tak tulis. Mm ha -hmm. uh, tu nampak juga kau kan Dia warna yeah, putih ada. tu. Kat. Cikgu liquid liquid eh. <laughs> tak ada. <laughs> okey, tak ada. Tak ada mana tu. Katakan. Okey. Jadi pelajar tulis. Mm -hmm. eh? Tak ada perkataan mana kala. Mm -hmm. Dan dia jawab yang ini. okey. Mm -hmm. Okay. tadi juga lah. Tapi tak tulis mana kala itu. Mm -hmm. okey. Yeah. Okay. Jadi pelajar ni dia tak layak untuk dapat um, Empat. empat makah. tak layak. Lah cikgu jadi dapat berapa dua? je? Dua je. Dua, dua je setengah je. Ya. Yeah. Sebab so, dia walaupun dia tiga, tiga. Satu perkataan oh. je dia tinggal. Ya. Yeah. Sebab dia jawab untuk pelabuhan kerajaan saja. Ya, yeah. sebab maka ni peruntukkan dia sebab dia dia tak buat biasa kan? ya. dia cuma nyatakan saja pelabuhan pelabuhan interport berperanan menjadi ada apa beza dia? Ya, tak betul. Nampak. Tidak lengkap lah, Cikgu. Ya, kak. dia masih lagi tidak menjawab kata tugas. Oh, dia beza. Betul. Jadi ah. mesti ada penanda wacana. Ah. Namun, tetapi mana kala. Ah. Ya. ya, betul. Hmm. Sebab peruntukkan maka, dia tetap uh, pelabuhan kerajaan dua maka. Pelabuhan enterport pun, dua, dua maka, maka juga. Ah. Oh, yeah. hmm. Jadi sayangkan dah ada tulis cantik-cantik. Hanya tertinggal. Penanda wacana hmm. sahaja. Betul. Hmm. Ha. Jadi jangan cuai. Ha. Jangan cuai. Hmm. Tengok, ingat, bezakan, ingat. Penanda cara, eh? Namun tetapi manakala. Ha, okay. Alright. Hmm. Okay, cikgu. Ingat tu pelajar ya semua. <laughs> okay. Barang Kita nak sambung naik. lagi. N, T, M kan ada? Ya, yeah, betul. Ah, mungkin hmm. boleh ingat. Mantap. Ah, so, M manakala. <laughs> N apa tadi? Namun. N. namun dan tetapi. Tapi, tetapi. Hmm. Hmm. Ah, ha, mungkin. Itu cara Kak Sisi lah. Okey, seterusnya. Okey, amat membantu. Oh, <laughs> okay. <laughs> Alrighty good kita tugas seterusnya. Okay. Ah ha, yang hebat lagi ni ha bagaimanakah. Jadi bagaimanakah ni kadang-kadang pelajar confuse eh. Dia ada dua sebenarnya. Satu dia menerangkan iaitu cara. Mm -hmm. okay, satu lagi ialah uh, menunjukkan keadaan atau okay. langkah eh. Okey mm -hmm. jadi itu yang pelajar kena beri perhatian baca betul-betul soalan yang uh, kata tugas dia bagaimanakah. Bagaimanakah. Okey. Okay. Fakta, huraian, contoh. contoh. Okey kita lihat soalan dia. Okey. Hmm. Hmm, bagaimanakah Malaysia mampu menjadi tumpuan pedagang antarabangsa? Empat markah. Okey. Ha, macam mana Malaysia hari ini masih lagi eh? menjadi tumpuan pedagang antarabangsa? Okey, okay. kita lihat. Okey. Cik nak uh. saya bacakan ke? Ah, uh, boleh. Malaysia boleh. mampu menjadi tumpuan pedagang antarabangsa dengan mewujudkan kestabilan politik. Hal ini kerana kestabilan politik akan mengekalkan keamanan negara kita. Uh -huh. Dengan itu para pedagang terus melabur modal di negara kita kerana keselamatan diri dan perniagaan mereka terjamin. Ah, uh, okey. Uh -huh. Nampak eh kan? um dia dia ayat yang orang kata apa? Dia yang yang mudah. Uh -huh. Okey, yang sebenarnya tak perlukan uh, fakta sejarah yang terlalu banyak dalam ni. Betul? Ah, uh, okay. Tapi kalau kalau ayat-ayat perkataan kata tersebut tak ada dalam minda, tak dapat juga kita nak tulis. Contoh kalau pelajar suka a tu dia je, uh, negara kita kerana keselamatan uh, keselamatan terjamin. Mhm. Uh -huh. okay, stop kat situ saja. Padahal boleh lagi tambah keselamatan Nandiri. diri dia uh -huh. dan juga peniagaan mereka terjamin. Dapat yeah. lagi maka. Faham. Uh -huh. Uh -huh. dia kempangkan begitu. Perlu uh -huh. ada pengetahuan am Ayah. juga sebenarnya, cikgu. Yeah. Uh -huh. okay. Baik dia okay, simple lah okay? Okey. markah. Ya, Mereka empat lagi. markah juga. Oh dah masuk topik <laughs> lain dah. Okay, ah. Sangat pantas kita ya ah, cikgu. Okay. Mm -hmm. Kita lihat iaitu topik yang cikgu nak uh, fokuskan kita nak belajar tentang masyarakat Arab Jahilah latar mm -hmm. belakang uh, latar belakang dia, uh -huh. maksud dan juga ciri. ciri. Ah, okay, Jadi yang ini pun cikgu tak akan terangkan sebab semua anda dah kuasai dah perkara ini. Mm -hmm. Okey. Yeah. Jadi kita lihat sebenarnya cikgu nak soalan cadangkan. Hmm. Ha cikgu nak Mitchell, soalan cadangkan itu anda mengemukakan idea. Mm -hmm. Okay, dan soalan ini ialah soalan a uh, dah cadangkan dah tentulah tadi aras tinggi kan cadangan. Yeah. Uh -huh. Jadi dalam bentuk holistik. Okay, jadi cerita akan ulaslah yang tu perkara yang sama. Mm -hmm. Contoh ha uh, eh ini bagaimanakah eh okay. mm -hmm. ha, tapi itu walaupun soalan dua lapis nampak kan bagaimanakah sifat jahiliah ya, dalam kalangan uh, rakyat Malaysia hari ini dapat dibasmi mm -hmm. berikan cadangan, cadangan anda, anda. okey mm. nampak okey mm, yeah. dia tanya bagaimana itu maksudnya dia cara mm -hmm. okey cadangan anda jangan bagi uh, kalau tanya bagaimana tanpa beri cadangan itu, maksud dia uh, kita bagi cara satu cara dua cara tiga mm -hmm. uh, tapi bila cadangan ni kita nak huraikan cadangan tersebut mm -hmm. okey kalau kita cadangkan itu dengan lengkap sampailah cadangan anda berjaya alright ah uh, itu okey mm -hmm. Jadi kita okay. lihat sebagai contoh. Ah, okey. Siapa nak baca? Wani bacalah. Okey. Okay. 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 Cadangan saya bagi membasmi sifat jahiliah dalam kalangan masyarakat Malaysia pada hari ini ialah kerajaan haruslah mengetatkan undang-undang berkaitan dengan penjualan arak. Penguatkuasaan undang-undang yang tegas perlulah dilaksanakan bagi membendung kes jenayah melibatkan arak. Hal ini hendaklah dilaksanakan bagi mengurangkan kes-kes kemalangan maut yang melibatkan pengguna minuman keras. Impaknya keselamatan rakyat terjamin agar kehidupan masyarakat sejahtera. Okay. Jadi bila kita mengemukakan cadangan, mm -hmm. apa yang penanda yang kita sesuai guna? Ah, ini. Haruslah, ah, haruslah, perlulah, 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 hendaklah, ha. hendaklah, hendak, hendak. Oh, ha. boleh, boleh. <laughs> boleh <laughs> ya? Yang penting ingat. Ah, yang penting <laughs> ingat. Ah, okay. Jadi itu. sebab kita mengemukakan cadangan, ya. Ah, kadang kita nak menegaskan cadangan kita tu, baiknya mm. cadangan. Mm. Ah, jadi kita kena tekankan, eh. Okey, okay. jadi ah, kunci bagi a uh, penanda wacana tu. Ha. H2P2. Hmm. Oh, ah. H2P2. Uh. Maksudnya bila nampak ada soalan ada perkataan cadangan uh -uh. tu terus uh. kena ingat tu. H2P2. H2P2. Ah, apa dia ah. H2P2 tu? Hmm. Haruslah, hendaklah, perlulah, perlulah. patutlah. Uh. Ah. Uh. ah, itu je. Ah, simpan. Hendaklah, perlulah. Uh. Jadi kalau tak ada tak ada perkataan tersebut, uh. dia lemah sikit karangan. Ya, yeah, hmm. betul. Ah, tak kuat eh. Hmm. Ah, jadi sekali lagi tengok. Cikgu buat impaknya. Eh, dapat dua markah dekat impak saja. Jadi ha. ini berapa markah keseluruhannya cikgu? Okey, dia tetap juga tadi empat markah. Empat. Okey. Mhm. walaupun banyak tanda empat jugaklah tak tak bolehlah markah uh, detik ni sampai 1 2 3 4 5 6 7 tujuh markah sedangkan wajarannya empat. So empat, lah. Mhm. Uh, um, ha, tapi lebih, um. lebih, lebih pun tetap empat yeah, juga jugaklah. Yeah, yeah. ha. Jadi kalau cikgu bagi contoh begini, katakanlah soalan uh, ini cikgu anda guru di sekolah dalam bentuk esei. Dah cukup dah. Tambah uh -huh. satu lagi je. Oh, ah dia telah selesaikan cikgu mengajar nak murid cikgu cikgu akan bagikan dua uh, dalam uh, struktur tu tetap boleh jawab untuk esei. Kak hmm. nampaknya kita dah Kesentukan masa sebenarnya. Itulah sedar tak sedar uh -huh. sebenarnya. Kita dah banyak juga belajar dengan cikgu Yati ni. Uh -huh. Seronok sangat sampai tak tahu dah nak masuk kelas lain dah. Itu dah dia cikgu. Kita nak dengar juga tips akhir. Uh -huh. Orang kata bila kita nak ambil exam ni apa yang cikgu nak sampaikan. Betul-betul kita rumuskan. Uh -huh. Okey baik. Kalau macam bila biasa-biasalah kita uh -huh. blank. Okay. Bila kita uh -huh. blank tu tak tahu nak jawab apa. Ingat. Ingat, ingat diri anda. Tak ingat wanita, ingat anda aja. Okey. Okay. Mm -hmm. Ingat anda, okey. Mm -hmm. Ingat bila anda anda bermula daripada anda, daripada rumah, rumah mm. ialah isi-isi keluarga. Okey. Masyarakat, negara. Kemudian ingat sembilan cabaran wawasan 2020 ini tetap ada dalam diri anda. Ingat, macam mata, mata yeah. ialah penyayang. Kan daripada mata turun ke hati. Yeah. Ah, yeah. Kan? Jadi semua sebenarnya jawapan sejarah ada di dalam diri, diri anda. Kita. Ha, jadi sebenarnya mm. perlukan berfikir sahaja. Mm -hmm. Cantumkan jawapan-jawapan yang anda ada dalam diri anda itu untuk lengkapkan jadi jawapan sejarah yang cukup cantik. Mm. Tak cukup dengan itu, banyak mm. lagi di, di persekitaran kita lagu, terutama lagu-lagu patriotik, lagu, -lagu, Petotik, lagu yeah. Jalur Gemilang kerana yeah. Malaysia. मलेशिया. boleh nyanyi sikit ah. Oh, Sudah kan okay. Lagu negara ku yeah. sendiri kan yeah. banyak sebenarnya. Boleh membantu anda. Jadi jangan panik, jangan tekan ni okay, mm. kalau blank okey selain daripada cikgu bagi tadi ingat satu lagi iaitu doa ya yeah. Ah doa eh doa doa minta seikhlas hati ya Allah eh sebab mm -hmm. Allah tu Maha mendengar mm -hmm. jadi bila anda minta tu insyaallah jawapan anda ilham anda tu akan datang jawapan anda akan Cantik macam berdua ni. Alhamdulillah. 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 Okey gitu. Terima kasih Cikgu Yati kerana sudi bersama dengan kami. Memang banyak ya ilmu dan juga tips yang bermanfaat Betul. yang kita dapat hari ini. Mm -hmm. Ya. Ha -ha. Dan kita sama-sama doakan agar pelajar dapat menduduki kertas sejarah kertas dua ini dengan baik dan dengan tenang menggunakan segala input yang telah diberikan hari mm -hmm. ini. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Cikgu Yati dan selepas ini kalau anda semua nak tahu mm -hmm. apa subjek dan juga kita akan bersama dengan Cik Siapa? cikgu Siapa? Siapa agak-agak Maknanya yeah. uh -huh. ah, so, kena nantikan uh -huh. dalam Road to Success SPM, SPM 2020. 2020 bersama dengan saya Sisi Iman yeah. dan saya Wani Keri. Jumpa lagi.